Ini ada live masjid surau An-Nur ya. Kita ada password. Ni. Surau Facebook ni. Yep. Tu. Okey. Apa tak dengar? Tak boleh. Tak boleh. Lambat ke? Dia kongsi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-Fatihu lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasiril haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Tahiyatan mubarakatan tahiyatan wa salama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Segala puji bagi Allah Subhanahu taala, Tuhan pencipta alam, Tuhan yang mengatur alam ini sebaik-baik pengaturan, Tuhan yang menyusun alam ini sebaik-baik penyusunan. Sebagaimana Allah Subhanahu taala mencipta manusia itu sebaik-baik kejadian, maka marilah sama-sama kita mengucapkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu taala kerana nikmat yang Allah Subhanahu taala berikan kepada kita. Disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, wa fi anfusikum afala tubsirun. Pada diri-diri kamu, apakah kamu tidak memerhatikannya? Kemudian Allah Subhanahu wa taala mengajar kepada kita di dalam firman Allah Subhanahu wa taala mengenai apa yang kita berada pada hari ini, khususnya di bulan Rejab, yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala keberkatannya sebagaimana didoakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma barik lana fi Rejab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa a'inna 'ala siyami wal qiyam wa jannibna minaz zunubi wal atham waj'al layali wa nahariha tilawatal Quran. Baik, insya-Allah seperti mana yang saya katakan kepada Tuan Razak, supaya berkongsi untuk kita sama-sama membaca istighfar di bulan Rejab yang diberkati ini. Ada dapat? Kalau ada dapat, mari sama-sama kita baca dulu, kita ambil kelebihan bulan Rejab ini, bulan memperbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu taala. Sebagaimana kalau kita ingat di dalam firman Allah Subhanahu taala, ayat ini sebenarnya kalau dilihat daripada asbabun nuzul, ayat ini turun di bulan Rejab, yaitu firman Allah Subhanahu taala yang berbunyi, wa 'alas salasatil ladzina khulifu hatta idza daqat 'alaihimul ardu bima rahubat wa daqat 'alaihim anfusuhum la malja'a
minallah illa ilaih summa liyatubu fataballahu alaih innallaha ghafurur rahim. Allah Subhanahu taala sebut di dalam Al-Quran ayat yang berkaitan dengan sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ketika sepatutnya mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam pergi berperang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tidak silap saya, peperangan itu adalah peperangan yang namanya Mu'tah. Peperangan yang dihadiri oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu ada 3 orang. Sebab itu dalam Quran ayat Allah SWT sebut wa alas salasatil ladzina khulifu. Adapun 3 orang. Kenapa? Kerana mereka ini lewat untuk bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam peperangan. Maka dalam peperangan tersebut peperangan Tabuk, Nabi sallallahu alaihi wasallam menunggu mereka tetapi mereka tidak sampai. Dikatakan mereka itu berada dalam rumah masing-masing. Maklumlah, kadang-kadang bila kita duduk dalam rumah ni, dengan sebab isteri yang ada di dalam rumah, ahli keluarga yang ada dalam rumah, kesibukan yang ada dalam rumah, akhirnya melambatkan kita untuk datang datang solat berjemaah ataupun datang yang di dalam ayat ini berkaitan dengan perang. Jadi ketika mana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menunggu mereka lewat. Ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Taala mereka keluar daripada rumah mereka secara kebetulan bertemu 3 orang. Maknanya dia keluar, dia bertemu, kamu pun lewat juga. Jadi dia temu, kamu pun lewat juga. Jadi akhirnya 3 tadi katakan, bila kita dah lewat, macam mana ni? Kita nak kejar sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah kita dah tak tahu jalan. Maka akhirnya mereka mengambil keputusan untuk meminta maaf kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk meminta maaf kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tengok ayat tu. Dia kalau Bara'atun muka surat yang pertama surah Al-Bara'ah, surah At-Taubah itu atas. Sebelah sini 1 muka, sebelah sini 2 muka, 3 muka. Ayat yang sebelah saya lupa ayat ayat nombor berapa. Wa 'alas salasatil ladzina khulifu. Boleh tengok ayat tersebut. Wa 'alas salasatil ladzina khulifu. Sebelum kita baca istighfar sama-sama, saya mengajak diri saya dan semua faham kenapa ulama mengatakan bulan Rejab ini memperbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu taala. Di antaranya kisah yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan para sahabat. Ketika 3 orang tadi lewat, maka dia mengatakan tak apalah, nanti kita minta excuse je lah. Kita minta maaf dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam peperangan, sebelum berperang Nabi bertanya kepada sahabat, mana Ka'ab bin Zuhair? Mana ada 3 orang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, semua para sahabat maknanya tak tahu adakah dia datang ataupun tidak. Tapi kalau ikutkan dia tak ada keuzuran, maka diam saja. Rasulullah SAW pun mendiamkan diri. Kemudian apabila perang habis, Rasulullah SAW pulang. Ketika itu datang 3 orang tadi kepada Nabi Muhammad SAW, minta maaf kepada Nabi SAW. Nabi menolehkan pandangan kepada mereka. Mana Nabi toleh? Nabi tidak menjawab apa yang mereka minta maaf. Kemudian mereka mengatakan, Rasulullah SAW, kami minta maaf, tadi kami lewat, hari itu kami lewat, sebenarnya memang kami nak. Masya Allah, inilah dia manusia penuh dengan alasan. Hatta sahabat Nabi SAW pun datangkan alasan. Tapi dalam manusia hari ini, ada alasan yang boleh kita terima. Ada alasan yang boleh kita menjadikan sebab untuk kita tegur dia. Maknanya bukan semua excuse sudah cukup. Bukan semua minta maaf, okey, selesai. Kadang-kadang ada benda yang tak boleh. Khususnya haknya Allah Subhanahu Taala. Ataupun perkara itu berulang-ulang kali. Perkara itu berulang-ulang kali. Sebab itu kalau kita lihat, semuanya ada dalam sejarah hidup Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya kisah ini. Ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam diminta maaf oleh 3 sahabat tadi, Nabi mengatakan, Nabi tidak menjawab. Bahkan Nabi menoleh.
Kemudian dia mengatakan, Rasulullah SAW, kami minta maaf sebab memang kami nak datang, nak ikut, tapi kami terlewat. Bagi alasan. Lalu Rasulullah SAW mengatakan, Rasulullah diam. Akhirnya apabila mereka minta maaf, Nabi kata, adakah perintah itu perintah aku ataupun perintah Allah? Sahabat diam terus. Lalu, kamu nak minta maaf dengan aku sedangkan perintah itu dari Allah? Adakah aku layak untuk memaafkan sedangkan perintah itu dari Allah? Tengok. Ini satu teguran yang menunjukkan bahawasanya ketua boleh menegur kepada anak murid dengan cara maknanya sindiran ataupun dengan cara teguran. Bahkan teguran yang kalau kita lihat kisah ini, kita akan lihat sampai turunnya perintah boikot kepada 3 orang tadi. Sebab melanggar perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau saya tanya kepada semua, lari daripada medan perang, apa hukumnya? Bunuh. Apa hukum lari daripada medan perang? Dosa besar. Sama macam mana uququl walidain. Sama juga dengan sama juga menderhakai ibu bapa. Maka hukumnya dosa besar. Dosa besar tidak akan dimaafkan melainkan Allah Subhanahu Wa Taala yang maafkan, taubat nasuha. Sebab itu ketika mana dia minta maaf, Nabi tak boleh nak jawab, ini bukan urusan aku. Maka akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala turunkan perintah, ya Muhammad, boikot dia. Maknanya jangan berbual dengan dia, jangan bermuamalat dengan dia. Bahkan isterinya sendiri pun tak boleh bercakap dengannya. Tengok, apabila sampainya perintah Allah, maka tanfiz. Walaupun, sebab tu kita lihat hari ni ada orang tanya, Ustaz, kalau berbuka di bulan di bulan Ramadan kerana berjima, kerana suami isteri berjima di siang Ramadan, kenapa pula yang si lelaki yang kena puasa 2 bulan berturut-turut? Kenapa tidak perempuan? Sedangkan perempuan juga yang buat kerja tu. Maka jawapan dia, siapa yang pegang zimam? Siapa yang pegang zimam? Siapa yang pegang kepada kuasa tersebut? Lelaki. Kalau lelaki tak jalan, perempuan tak jalan. Sebab itu ada seorang ustaz dia kata, kenapa perempuan make up? Sebab bila dia make, lelaki up. Make up. Jadi kalau kita lihat begitulah dia. Ketika mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila perintah Allah, maka terpaksa tanfiz, terpaksa lepaskan. Dan ketika itu datang orang munafik. Tengok, ini kerja munafik sama aja daripada dulu kini selama-lamanya. Munafik kerja dia itulah. Dia suka melaga-lagakan kita, dia suka menghancurkan perpaduan, dia suka hancurkan kesatuan. Itu kerja munafik. Walaupun pada zahirnya mungkin dia bangsa yang sama, mungkin dia keturunan yang sama, mungkin dia negeri yang sama, mungkin dia negara yang sama, tapi munafik tugasnya ialah untuk hancurkan. Sebab itu ketika mana dia datang kepada lelaki, 3 orang sahabat tadi, dia kata, apalah kamu ikut Muhammad? Tengok, Muhammad tak ingat jasa kamu, tak ingat pengorbanan kamu. Takkanlah hanya sebab tak datang lewat untuk pergi perang, akhirnya patah balik. Sekali je, selama sebelum ni kamu ikut semua. Tapi Masya Allah Ta'ala, ini iman yang mantap. Hari ini kita nak iman macam ini. Mudah-mudahan Allah kurniakan kita iman seperti ini. Apa dia? Sahabat tadi mengatakan, sudah aku buat salah. Sudah aku buat salah. Perlu aku kena hukum? Allahu Akbar. Ini hari ini kalau orang lepaskan kita, walaupun kita buat salah, ya Alhamdulillah. Siap sebut Alhamdulillah, sedangkan salah tetap salah. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejarahnya hidup. Salah tetap salah. Tak kira lah awak keluarga ke, awak keturunan ke, awak bangsa ke, awak negara ke, salah tetap salah. Jangan kerana persatuan, jangan kerana kumpulan, tak apa, sebab kumpulan saya jaga. Kalau keluarga orang semuanya salah.
kumpulan orang semuanya salah, kumpulan dia betul. Syahada. Apa ni? Ingat la'ab. Ingat agama itu tertegak dengan permainan. Agama. Sebab itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun ini sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tetap hukum. Tapi tengok orang yang dikena hukum. Itu luar biasa. Orang yang dikenakan hukum, datang munafik. Alah, tengoklah Muhammad ni gini-gini. Kamu jangan cakap, aku dah salah, aku terima hukuman. Allahu Akbar. Ada hari ni. Sebab itu sejarah Nabi hidup. Hayyun fi qulubina. Sejarah Nabi bukan baca kitab. Sejarah Nabi bukan baca buku. Sejarah Nabi, sirah Nabi adalah hidup. Untuk kita ikut, untuk kita follow. Itulah dia jalan sebenarnya. Kemudian orang munafik tadi, dia tahu ini kuat iman ni. Agak-agak dia berhenti situ. Kaum ibu, agak-agak dia berhenti situ. Tak. Dia cari siapa yang lemah, siapa yang iman dia 50-50, siapa yang goyah. Minta maaf saya cakap, dia cari perempuan, dia cari isteri-isteri sahabat tadi. Dia cari isteri-isteri. Tapi ingat, ini sahabat-sahabiah yang dididik, diterbiah oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika mana datang kepada perempuan, isteri-isteri, kamu tak sayang ke suami kamu? Diperbuat begitu, diperhukumkan begitu, tak kesian ke? Tengok ni semua, inilah Muhammad ni. Lepas tu perempuan pun kata, lah, jangan kacau aku. Bagaimana kuatnya iman suamiku, aku perlu ikut seperti mana suamiku. Allahu Akbar. Lelaki perempuan sama, sahabat, sahabiah. Dan ketika itu Allah perintahkan boikot. Mereka boleh berjalan, mereka boleh pergi mana-mana, tapi tak boleh berbual, tak boleh bercerita apa-apa, tak boleh, jangan layan dia. Itu boikot paling kuat sekali. Boikot Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu boikot Islam. Ketika itu Allah Subhanahu wa taala melihat mereka jujur, mereka ikhlas dengan taubat mereka kepada Allah. Allah turunkan ayat sebentar tadi yang saya bacakan. Wa ala salasati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihimul ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum la malja'a illa ilaih thumma taba alaihim liyatubu fataballahu alaih innallaha ghafurur rahim. Ayat tersebut mengatakan, adapun 3 orang tadi, mereka telah terlambat untuk mengikuti perang bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka meletakkan bahawasanya dalam keadaan mereka itu terlewat kerana duduk dengan isterinya, maknanya digambarkan ghaim, ataupun macam kita lah, kadang-kadang belum hujan lagi kita nak hujan ni, daripada nak pergi masjid tak jadi masjid. Sebab apa? Nak hujan, sedangkan tak jadi hujan pun. Kan? Ataupun perkara-perkara yang kita rasa benda tu berlaku tapi belum berlaku, tapi disebabkan itu akhirnya tak datang ke masjid, tak datang pengajian ilmu. Ini ayat Quran ni. Lalu akhirnya dengan ikhlas mereka bertaubat kepada Allah. Allah kata fataba alaih, Allah menerima taubat ke atas mereka. Turunnya ayat ini pada bulan Rejab. Maka sebab itu ulama mengatakan bulan Rejab banyak-banyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana apa yang berlaku kepada sahabat, pintu taubat, Allah Subhanahu Wa Taala akan membuka pintu taubat tersebut seluas-luasnya kepada sesiapa yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini disebutkan dalam Islam tafaul. Tafaul. Apa makna tafaul? Tafaul tu makna bertindak balas dengan apa yang Allah berikan pada waktu dahulu. Maknanya dahulu Allah SWT berikan. Kalau ada orang kata, ni mana dalil Zat? Allahu Akbar.
anda tahu kisah Nabi Allah Zakaria alaihi salam? Tahu cerita Nabi Allah Zakaria alaihi salam berada di Masjidil Aqsa di Palestin? Ketika mana Nabi Allah Zakaria alaihi salam adalah penjaga kepada Sayyidatina Maryam alaihi salam. Ingat kisah itu? Buka surah Ali Imran. Nabi Allah Zakaria alaihi salam meletakkan Sayyidatina Maryam di atas mimbar. Maksudnya bukan mimbar, mihrab. Di tempat Sayyidatina Maryam itu, Sayyidatina Maryam bukan duduk dekat bawah, tapi dekat atas. Maknanya mihrab yang ada atas didudukkan di situ. Mana susah orang nak jumpa dengan Sayyidatina Maryam alaihi salam. Sayyidatina Maryam didudukkan di kawasan mihrab. Dan Nabi Allah Zakaria alaihi salam dan isterinya, saya lupa nama isterinya. Kalau kaum ibu makcik-makcik pernah dengar nama Sayyidatina Nabi Allah Zakaria, isterinya siapa? Nabi Allah Zakaria alaihi salam isterinya sudah putus haid. Ni iman. Sebab tu Al-Quran adalah iman kepada hamba Allah. Kalau kita kaji, kita selidik, Al-Quran banyak daripada di sebalik kisah-kisah peristiwa ada iman kepada Allah SWT. Perempuan yang sudah putus haid agak-agak boleh mengandung lagi. Ibu perempuan yang putus haid, itulah dia isteri kepada Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Nabi Allah Zakaria alaihissalam ketika mana melihat Sayyidatina Maryam alaihissalam duduk dekat mihrab, sedangkan tak ada lelaki yang tahu dia ada di sana melainkan Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Kerana Nabi Allah Zakaria alaihissalam adalah penjaga kepada Sayyidatina Maryam. Sayyidatina Maryam diletakkan di atas mihrab, tak nak dijumpai oleh lelaki. Oh, ini pak jaga yang terlalu. Sebab tu orang Kristian kata Sayyidatina Maryam itu adalah kepada di antara tiga Tuhan. Dia kata Sayyidatina Maryam. Tapi kita tidak, kita tak sampai. Itu tetap ibu kepada seorang wanita yang salihah, wanita yang terjaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik. Ketika mana Nabi Allah Zakaria alaihissalam datang, ada perkara yang pelik berlaku. Apa dia? Siapa yang tahu? Apa yang ada dekat Sayyidatina Maryam? Dekat Sayyidatina Maryam, apabila datang ke tempatnya musim sejuk, buah yang ada dekat mihrabnya buah musim panas. Ketika mana musim panas, buah yang ada di mihrab Sayyidatina Maryam buah-buahan. Musim sejuk, mana datang buah? Mana datang buah? Musim sejuk, buah musim panas. Musim panas, buah musim sejuk. Jadi ketika itu Nabi Allah Zakaria hairan. Lalu ia bertanya kepada Sayyidatina Maryam. Baca ayat surah Ali Imran. Qalat inna laki hadha ya Maryam. Wa idh qalat ya Maryam anna laki hadha. Qalat huwa min indillah. Sayyidatina Maryam ditanya, ya Maryam, mana datang buah-buahan ini? Lalu Sayyidatina Maryam kata, min indillah, daripada Allah Subhanahu wa taala. Nampak tauhid? Nampak tauhid? Pada zahirnya memang tak masuk akal, tapi di sisi Allah perkara tak luar biasa, perkara bukan luar biasa. Di sisi Allah tak ada yang mustahil. Sebab tu kalau hari ini ada orang yang mengatakan Nabi Muhammad SAW, bahkan dia mencemik, mencemik ke mencemuk, dia perli. Dia mengatakan, tuan-tuan pernah dengar tak Nabi Muhammad lahir dalam keadaan dalam keadaan sujud, tali pusat terputus? Boleh betul ke tu? Ada ke betul ke tu? Apa yang berlaku pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum ia menjadi rasul itu irhasat. Takkan tak belajar ilmu tauhid? Itu irhasat. Yang pergi tanya dengan orang-orang awam yang tak tahu, orang awam semua ngangguk. Yalah, doktor dah cakap. Doktor dikatakan mahir ilmu hadis.
Tu akhirnya kita duduk depan dia mengangguk je, sedangkan ulama punya banyak mengatakan Nabi Muhammad SAW lahir dalam keadaan luar biasa. Lalu mengatakan, tuan-tuan pernah tak dengar Nabi Muhammad lahir Nabi Muhammad lahir tiba-tiba ada satu api yang tak pernah terpadam 1000 tahun, tiba-tiba Nabi lahir padam. Percaya tak? Ada ke dia tanya dengan orang awam, awak ilmu, tiba-tiba awak nak dengar orang awam jawab? Maknanya anda tak ada ilmu apa? Nabi Muhammad SAW lahir dalam keadaan luar biasa yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bukankah itu irhasat dalam ilmu tauhid? Jadi kalau kita lihat di sini, itulah yang berlaku kepada Sayyidatina Maryam. Cuma Sayyidatina Maryam bukan Nabi. Jadi ini apa nama? Ini namanya karamah. Ini namanya karamah, ataupun al-ma'unah. Pertolongan daripada Allah SWT. Tapi kalau berlaku kepada Musailamatul Kazzab, itu namanya istidraj. Ini ilmu tauhid. Baik. Jadi maknanya apa yang berlaku kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun berlaku kepada Sayyidatina Maryam menunjukkan kepada kita di sini ada kemuliaan yang besar. Maka di dalam bulan Rejab ini kita memperbanyakkan istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa yang ada boleh sama-sama baca dengan saya. Tapi kita perlu baca agak laju sikit sebab dia ada panjang sikit. Ini namanya istighfar Rejab, yang dihimpunkan oleh seorang ulama daripada bumi Hadramut, Yaman. Tempat yang saya belajar dahulu, dan alhamdulillah saya baru-baru ini sampai ke bumi Hadramut, Yaman. Alhamdulillah, walaupun musimnya sejuk. Kita musim tengkujuh, sana sejuk 9 darjah Celsius. 9 darjah Celsius Mesir. Hadramut taklah sejuk sangat, tapi dalam 15 darjah Celsius. Walau macam mana pun sejuk jugalah. Jadi kalau kita lihat di sini, ini adalah himpunan seorang ulama keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Habib Hasan bin Abdullah Al-Haddad. Keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada jalur Sayyidina Husain banyak di bumi Hadramaut. Jalur pada Sayyidina Hasan banyak di bumi Mesir. Jadi dua-dua itu keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada Sayyidina Hasan ataupun Sayyidina Husain. Tetapi kalau kita ingat dalam sejarah mengatakan Sayyidina Husain kepalanya telah terputus. Kepalanya telah terputus, maka kepalanya itu dibawa ke bumi Mesir. Yang hari ini kalau kita pergi Mesir, kita akan jumpa Masjid Sayyidina Husain. Kalau kita jumpa Masjid Sayyidina Husain, di situlah tempat letaknya kepala Sayyidina Husain radhiyallahu taala anhu. Tapi ada sejarah, ulama mengatakan pernah ketika suatu masa dahulu ada seorang ulama yang bermimpi, sebab ia merasakan kenapa dibawa kepalanya sahaja, tak dibawakan jasadnya. Kemudian dia bermimpi bertemu dengan bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam mimpi tersebut Nabi mengatakan, ni dalam mimpi pun kena tahu juga, bertemu dengan Nabi boleh dalam mimpi. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam hadis yang masyhur, Nabi mengatakan, man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan, inna syaitana la yatamassalu bi. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang bermimpi denganku, sesungguhnya dia bermimpi denganku. Tidak ada syaitan tidak boleh menyerupaiku. Maknanya di situ ulama kata boleh kita mimpi jumpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan dalam mimpi tersebut Nabi Muhammad mengatakan, bagaimana kami melupakan keturunan kami kalau sekiranya kepalanya saja yang ada, badannya di mana? Maknanya di situ signal kepada ulama tadi mengatakan sebenarnya bukan saja kepala, tetapi benda itu nak dikelabukan mata oleh para pembenci Sayyidina Husain. Maknanya sebenarnya dibawa dengan jasad sekali. Tapi itu kaul bukan masyhur. Tetapi kaul yang masyhur hanya mengatakan kepala Sayyidina Husain ada di Masjid Sayyidina Husain di bumi Mesir, Kahirah.
Wallahu ta'ala alam. Baik, kita baca sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wa atubu ila Allah min jami'i ma yakrahullah qawlan wa fi'lan wa khatiran wa nadhiran wa zahiran. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Allahumma inni astaghfiruka lima qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni. Antal muqaddim wa antal muakhir wa anta ala kulli syai'in qadir. Astaghfirullah dzal jalali wal ikram min jami'i dzunubi wal asam. Astaghfirullah li dzunubi kulliha sirriha wa jahriha wa saghiriha wa kabiriha wa qadimiha wa jadidiha wa awwaliha wa akhiriha wa zahiriha wa batiniha wa atubu ilaih. Allahumma inni astaghfiruka min kulli dhanbin tubtu ilaika minhu thumma uttu fih wa astaghfiruka lima aradtu bihi wajhakal karim fa khalatahu ma laysa laka fihi ridha wa astaghfiruka lima wa'adtuka bihi min nafsi thumma akhlaftuka fih wa astaghfiruka lima da'ani ilaihi al-hawa min qibalir rukhas mimma ishtabaha alayya wa huwa indaka haram. Wa astaghfiruka ya man la ilaha illa anta ya alimal ghaibi wasyahadah min kulli sayyi'atin amiltuha fi bayadin nahar wa sawadil lail fi mala'in wa khala'in wa sirrin wa alaniyah wa anta nazirun ilayya idh irtakabtuha wa ataitu biha minal isyan fa atubu ilaik ya halim ya karim ya rahim wa astaghfiruka minan ni'am allati an'amta biha alayya fataqawwaitu biha ala ma'siyatik wa astaghfiruka minaz dzunub allati la ya'rifuha ahadun ghairuk wa la yattali'u 'alaiha ahadun siwak wa la yas'uha illa hilmuk wa la yunajjini minha illa afwuk wa astaghfiruka min kulli yaminin salafat minni fahanastu fiha wa ana indaka mu'akhazun biha wa astaghfiruka ya man la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin fastajabna lahu wa najjaynahu minal gham wa kadzalika nunjil mu'minin wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda
wa anta khairul warithin. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Wa astaghfiruka min kulli faridah awjabtaha alayya fi ana'il lail wa atrafin nahar fataraktuha khata'an aw amdan aw nisyanan aw tahawunan aw jahlan wa ana muaqabun biha wa astaghfiruka min kulli sunnatin min sunani sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin nabiyyika sayyidina Muhammad wa sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fataraktuha ghaflah aw sahwan aw nisyanan aw tahawunan aw jahlan aw qillata mubalatin biha wa astaghfiruka ya man la ilaha illa anta wahdaka la syarika lak wa anna sayyidana Muhammadan abduka wa rasuluk. Subhanaka ya rabbal alamin, lakal mulku wa lakal hamdu wa anta hasbuna wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا جابر كل كثير ويا مؤنث كل وحيد ويا صاحب كل غريب ويا ميسر كل عسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير وأنت على ما تشاء قدير. وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه بعدد من صلى عليه وبعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح. اللهم صل على تربة سيدنا محمد fit turab. Allahumma salli ala qabri sayyidina Muhammad fil qubur. Allahumma salli ala surati sayyidina Muhammad fis suwar. Allahumma salli ala ismi sayyidina Muhammad fil asma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil 'azim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fi kulli dhatin abada adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arsyih dan kalimatihi. Sebentar tadi kita membaca istighfar. Di dalam kandungan istighfar yang kita baca sebentar tadi adalah di antara makna istighfar tersebut, sebagaimana kita setelah mana solat, di dalam solat kita membaca tahiyat akhir. Lepas tahiyat akhir kita ada baca doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Umar bin Khattab. Apa dia doa dia? Iaitu Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal wa min azabil qubur wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta alamu bihi minni antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Batu baru kita Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Azan. Azan. Marhaban bil qaili alam, marhaban bi salati alam. Allahu akbar, Allahu
asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billahil azim. La haula wala quwwata illa billahil azim. Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم تسليما اللهم رب هذه الدعوة التامة وصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية رفيعا وبعث المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد رب اغفر لي ودير رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي اللهم إنا نسألك العفو. Baik, sebentar tadi kita ada minta ampun dan maaf kepada Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu istighfar kita, minta Allah ampunkan dosa kita yang terdahulu, dosa kita yang akan datang, dosa kita yang zahir, dosa kita yang batin, dosa kita yang sengaja, dosa kita yang tidak sengaja, dosa kita yang sedikit, dosa kita yang banyak, dosa kita yang kita lakukan dalam keadaan terpaksa tetapi kita lakukan juga, kita lakukan dalam keadaan kita jahil, kita lakukan dalam keadaan kita remeh-temeh dalam melakukan ibadah tersebut. Tadi kita istighfar kepada Allah. Termasuklah kita minta ampun kepada Allah dengan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Ketika mana nikmat tersebut kita diberikan tapi kita gunakan nikmat tersebut dalam kelalaian, dalam kealpaan, dalam melakukan maksiat pada Allah Subhanahu Taala. Kita minta dengan Allah agar Allah ampunkan dosa kita. Kita melakukan dalam ibadah, tapi ketika mana kita lakukan ibadah dalam keadaan kita lalai, dalam keadaan kita leka, dalam keadaan kita cuai, dalam keadaan kita jahil, dalam keadaan kita tidak membuat dengan sepenuh hati, itu semua kita istighfar tadi. Bahkan kita istighfar juga kepada Allah agar Allah ampunkan dosa kita. Ketika mana kita mempunyai nama, kita mempunyai Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tidak menjaga hak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya kita tidak selawat, kita tidak sentiasa selawat, dan kadang-kadang kita selawat pun kita ambil dalam keadaan sambil lewa, dan juga kita melakukan perkara-perkara yang sunat tetapi kita tidak melakukan dengan sepenuh hati. Tadi semua kita istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lebih kurang itulah isi yang kita istighfarkan sebentar tadi. Mudah-mudahan di dalam bulan Rejab kita istighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian Allah Subhanahu Wa Taala memberikan seakan-akan kita bersedia untuk bertemu dengan bulan Syaban, dan insya-Allah akan bertemu bulan Ramadan yang akan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Semasa saya menuntut ilmu di bumi Mesir, perkataan ini biasa dengar. Kalau di Mesir, perkataan ini biasa dengar, iaitu orang yang belajar di Mesir akan kita dengar, oh Masya Allah, entah anak kamu belajar dekat bumi Mesir, bumi para Nabi alaihissalatu wassalam, bumi para Nabi, maka kita pun rasa seronok bumi para Nabi. Tapi kalau belajar di Mesir, perkataan itu tidak berhenti di situ. Mereka akan kata, tapi ingat, di bumi Mesir pun dahulunya ada Fir'aun, dahulunya ada Haman, dahulunya ada Qarun, maka pilihlah yang mana satu anda mahu ikut. Golongan Fir'aun masih ada lagi, golongan Haman masih ada lagi, golongan pencinta Nabi ada juga. Jadi pilihlah, anda nak belajar di Mesir, ya, bumi Anbiya, tapi ingat di sana pun ada orang-orang yang mengikut jejak langkah Fir'aun. Maka berhati-hati dalam menuntut ilmu. Itu pertama. Yang kedua, perkataan biasa orang belajar Mesir ni,
Dia akan kata bila selalunya dah nak pulang lah. Masa saya belajar dulu pun tahun 2007 saya belajar di Mesir. Ketika mana saya belajar, saya nak balik bumi, balik Malaysia. Kemudian ada orang-orang sana, ada penuntut ilmu kata apa? Tak apa Ustaz jangan risau. Orang yang pernah minum air sungai Nil akan datang balik. Itu perkataan biasalah. Siapa yang pernah minum air sungai Nil, maksudnya siapa yang pernah duduk kat Mesir, memang automatik dia akan minum air sungai Nil. Sebab memang air-air yang ada di rumah-rumah itu memang laluan daripada air sungai Nil. Maknanya nak ceritakan siapa yang pernah sampai ke Mesir pasti akan datang balik. Dan ketika mana saya belajar lebih kurang 2007, selepas saya sampai ke Malaysia, saya asyik terfikir, bilalah agaknya ayat tu, perkataan tu nak betul kan. Orang semua dah pergi Mesir sampai 2021 daripada 2007. Daripada 2007 itu bumi Mesir lebih kurang dalam berapa tahun? Saya tak, ni belum lagi Hadramaut 17 tahun saya tak balik. 17 tahun. Jadi masa saya belajar saya terfikir rupa-rupanya Allah izinkan dalam musim Covid saya pergi. Tak sangka orang kata Covid kena masuk dalam rumah, kena ada dalam negara sendiri ni. Akhirnya sampai ke Mesir perginya. Dan di Mesir, kalau kita tahu Mesir itu adalah satu Malaysia. Bukan Mesir, Kahirah. Kahirah adalah ibu negara Mesir. Dan dalam ibu negara Mesir itu saja kepadatan penduduk sama sebanyak mana Malaysia. Punya besarnya, punya padatnya. Itu bukan Mesir, itu ibu negara Mesir. Kahirah saja penuh satu Malaysia. Sebab tu bila saya sampai ke sana, ini cerita, orang kata apa? Dalam bahasa bahasa ilmunya dia kata begini. Ahlu Mekah adra bi sya'biha. Apa makna ahlu Mekah adra bi sya'biha? Iaitu orang di Mekah lebih tahu apa yang berlaku pada keadaan setempatnya. Maknanya kalau kita hari ini, contohnya kita nak dengar cerita tentang Syria, kita nak dengar cerita tentang Iraq, tiba-tiba ada orang yang baru datang sececah dua. Maknanya mungkin dia datang baru 2 minggu, hatta 2 minggu. Dia nak ceritakan full negara yang dia pergi ziarah tadi, tak sama dengan orang yang duduk di situ. Maknanya kadang-kadang kita ni, minta maaf cakap, kadang-kadang kita dengar, ustaz ni belajar Yaman, contohnya. Sedangkan tempat yang dia cerita tu, ni sebenarnya saya nak cerita terang ni. Hari ni ada orang tohmah dekat Hadramaut tu, orang sembah kubur lah, orang buat bid'ah banyak lah. Sedangkan yang bercakap tu, saya kenal orang tu, dan dia duduk di Hadramaut pun hanya 5 hari je. Lepas tu dia Ca'alibut. Lepas tu dia keluar daripada bumi Yaman, bumi Hadramaut, dia pergi Sana'a. Maklumlah, Sana'a tu tempatnya sejuk, Hadramaut tempatnya panas. Maka tak boleh kita dengar, walaupun kita dia pun sama. Sebab tu saya kalau boleh jumpa orang yang kata dia tahu semua Hadramaut, saya tanya, entah ni berapa tahun enta belajar, berapa lama belajar. Lain kalau dia belajar sampai 5 tahun 7 tahun, maknanya dia dah macam orang situ. Ini 5 hari tiba nak hukum dia pandai, dia tahu semua. Inilah dia masalah kita hari ini. Kadang-kadang kita dengar cerita Syria. Dengar cerita Syria, orang tu duduk berapa tahun? Dia duduk 5 tahun. Okey. Syria berperang tahun berapa? Dia keluar tahun berapa? Kita tak boleh ambil cerita orang yang dia, maknanya contohnya 5 tahun, perkara tu berlaku dah selepas 5-6 tahun. Tak boleh juga. Walaupun dia duduk belajar situ. Walaupun dia, sebab kita tak tahu sebenarnya apa yang berlaku. Sama juga dengan Mesir. Sebab itu bila saya sampai ke Mesir, saya tengok di sana dengan kepadatan penduduk. Dengan kepadatan penduduk. Satu Kahirah tu saja lebih kurang satu Malaysia semuanya kepadatan. Agaknya macam mana?
Dengan jalannya, kalau kita jalan memang selisih. Kalau kereta daripada 3 lane boleh jadi 7 lane. Memang orang Arab ni dia punya Arab ni memang dia punya apa ya? Dia punya sifat tu memang ada, orang kata dogil lah. Ada kedegilan sikit. Sebab itu Nabi Muhammad SAW lahir di negara Arab, diletakkan negara Arab, tak sama dengan Eropah. Kalau kita tengok dekat negara Eropah mungkin boleh tersusun naik bas ke apa. Saya dulu masa belajar di bumi Mesir, kalau si lelaki nak naik bas mesti berlari, dan bila bas tu kita nak sampai, dia perlahan sikit je, tapi dia tetap jalan, dia tak ada berhenti, sebab dia tahu lelaki ni boleh lompat. Kita akan loncat. Dengan semangat kita loncat, jatuh tergolek lah. Memang ada yang terjatuh. Bahkan siapa yang nak turun, kita tahu kita nak turun, contohnya Hayu Sabek ke Hayul Asyir ke, nak turun, dia tak berhenti. Memang sifat orang bawa bas macam tu. Tapi bukan kat Malaysia lah. Kat Malaysia lain. Kat Malaysia dia tunggu betul-betul baru turun. Ini tak. Dia jalan tu, kalau kita tak lompat, selamat ke depan lah kita. Maknanya tak ada lah. Jadi itu pengalaman saya. Itu pengalaman saya. Tapi bila saya pergi Mesir baru-baru ini, cerita yang saya melihat, memang orang Mesir kebanyakannya mereka dah tak pakai ni dah. Dah tak pakai. Sembahyang di masjid pun ikut AJK. Ikut AJK. Kalau AJK tu nak sembahyang jarak lah. Kalau AJK kata dah lah sembahyang rapat lah. Maknanya dia punya penguatkuasaan kepada hukum tu tak kuat lah. Sebab terlalu banyak. Dan dia nak kawal pun tak mampu. Tapi memanglah sakit tetap ada juga. Masih ada sakit juga. Memang ada. Memang ada yang sakit COVID tu. Tapi nak ceritakan di sana, sebab kepadatan penduduk, akhirnya yang pakai mask pun macam tak pakai. Sebab ramai orang dah tak pakai. Jadi, tapi dekat tempat yang macam rasmi ada pakai. Rasmi, contohnya airport. Tu semua pakailah. Tapi kalau yang dah duduk dekat bandar ke, duduk dekat dalam ke, duduk dekat kawasan ke, dia dah tak ada dah. Tak ada orang datang gharamah. Tak ada orang minta denda, tak pakai mask ke apa ke, tak ada. Itu di Mesir. Di Mesir. Tetapi kalau lihat pula dalam majlis-majlis ilmu, memang kita datang masuk, majlis ilmunya penuh. Maknanya dah macam biasa. Datang kehadiran begitu. Tapi ikutlah, kadang-kadang ada ulama-ulama yang mereka masih menjaga juga. Contohnya ulama-ulama tua, dia masih memakai mask juga. Yang penting mereka jaga diri mereka sendiri, yang mana mereka tahu. Tetapi kekuatan yang ada pada mereka ini, mereka sentiasa mengatakan, kalau kita duduk dengan mereka semua, mereka akan katakan, yang berkuasa tetap Allah Subhanahu Taala. Dia selalu mengulang-ulang. Bila ulama-ulama duduk dengan penuntut ilmu, dia selalu kata Allah lebih berkuasa, makhluk tak berkuasa. Segala zahir yang kita gunakan asbab, tetapi hakikatnya Allah Subhanahu Taala. Maknanya dia nak refresh dalam otak penuntut-penuntut ilmu, Allah lebih berkuasa, makhluk tak berkuasa. Itu sentiasa diingatkan, sentiasa diperingatkan. Alhamdulillah, saya dapat menziarahi Dr. Syekh Ali Jumaah, mantan mufti Mesir. Dapat duduk dengan beliau. Kemudian mantan mufti Mesir ni dia tahap mufti. Jadi kalau macam saya belajar di Mesir, kalau belajar di Mesir, ustaz-ustaz, tuan-tuan guru lain. Kita nak berbual-bual panjang ke tak apa, tapi macam yang bawah kerajaan ni, dia punya jalsah, dia punya duduk mesti tanya soalan. Jadi bila duduk depan tu bertanya soalan je lah. Tu kalau tengok gambar tu, saya tengah ni, tapi di antaranya saya sebenarnya adalah ketua pelajar alumni Hadramaut Yaman. Jadi saya bentangkan dakwah yang telah kami jalankan di Malaysia. Ada album, dia tengok, lepas tu kita tanya soalan.
Kita tanya soalan tentang penyelenggaraan pengurusan jenazah COVID. Kita tanya hukum tentang tentang bagaimana kalau orang Islam pergi cuci gereja ataupun cuci kuil ketika mana banjir ataupun itu. Ia mengatakan kalau sekiranya perkara itu tidak datang kepada ta'zim, tanda untuk mengagungkan Tuhan, maka tidak mengapa, itu termasuk di antara kebajikan. Kerana kita tolong disebabkan banjir bukan satu tempat saja, seluruh tempat kena. Jadi maknanya kita bantulah, kita bantu. Akan tetapi kalau ada jemaah di sana, maknanya kumpulan NGO ke apa, dia ada agama-agama tersendiri. Maknanya kalau ada agama Buddha, pergilah bersihkan dekat Buddha. Kalau India, pergilah kat kuil. Yang Islam, pergilah kat masjid. Lebih selamat daripada itu. Adapun membersihkan tak sama dengan menyelenggara bangunan. Contohnya bangunan pecah, kuil, bangunan pecah ataupun bangunan baru nak buat, nak dana bina kuil, dana bina gereja. Oh, ini tolong ni charity. Tak ada charity. Itu kamu menaikkan tempat yang akan buat dosa pada Allah. Maka tak boleh. Tapi kalau bersihkan tak ada masalah, sebab kita tak ada ta'zim, tak ada agungkan pada gereja tersebut, pada kuil tersebut. Maka ini yang di antaranya banyak, lebih kurang rasanya 20 soalan. Tanya dengan Syekh Ali Jumaah. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu taala, saya dapat juga ziarah kubur-kubur. Di antaranya kubur sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada di sana ada banyak perkuburan. Dia memang dia di Mesir ni, kalau siapa pernah pergi Mesir dan nak pergi Mesir, jangan terkejut. Mesir punya kawasan perkuburan macam perkampungan. Perkuburan mereka macam perkampungan. Maksudnya kubur tu dia ada binaan. Dan di sana harus bagi ulama, sekiranya tempat itu adalah tempat para alim ulama, maknanya akan ada orang datang ziarah, akan ada orang datang melewatinya untuk ziarah para ulama ataupun para sahabat, maka tidak ada masalah bagi harus. Tapi ada pendapat yang syadid, pendapat yang syadid seperti mana di Arab Saudi, tak ada langsung binaan. Dia nak hanya kubur saja, sampai tak tahu siapa punya kubur. Sedangkan kalau kita lihat di zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun meletakkan tanda untuk mengetahui siapa punya kubur sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana menziarahi tiap-tiap malam Jumaat, Nabi akan ziarah Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di sana saya dapat ziarah yang husnul khitam. Saya seronoknya dapat menziarahi seorang ulama keturunan Sayyid, iaitu Habib Ali Al-Jufri, di betul-betul rumahnya sebelah Masjid Sayyidina Husin. Masjid Sayyidina Husin. Maka saya pun berbual dan alhamdulillah dapat ijazah, dapat hadiah, dapat hadiah tasbih daripada Syekh Ali Jumaah, daripada Habib Ali Al-Jufri. Kemudian saya pergi ke bumi Hadramaut. Itu tempat saya belajar juga. Mesir saya belajar juga. Saya belajar di Tonto. Dinamakan Tantawi itu Tonto. Tapi bila saya sampai di Hadramaut, lagi luar biasa. Orang yang pakai face mask dianggap pelik. Sebab sana semua dah tak, sudah tidak memakai. Naam, betul. Masa Covid melanda, seluruh dunia lockdown, ulama-ulama di Hadramaut mengajak kepada seluruh anak muridnya, seluruh para penuntut ilmu, pergi ziarah Nabi Allah Hud alaihissalam. Mereka bertadarruk, mereka bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta agar Allah jauhkan penyakit Covid di negara di Hadramaut. Maka alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, hari ini Hadramaut
tempat asalnya ilmu agama Islam di tanah Melayu, tidak ada apa-apa, COVID pun dah tak ada, mereka jalan macam biasa kerana kuatnya iman yang ada pada para alim ulama di sana. Maka tidak ada COVID, dan saya dapat ziarah ulama-ulama di sana, dapat menceritakan tentang ilmu-ilmu perkembangan dakwah yang kita lakukan di Malaysia. Jadi alhamdulillah, itulah perkongsian sedikit daripada apa yang saya nak kongsikan. Kalau kadang-kadang kita kalau duduk-duduk kita sembang-sembang lagi panjang lagi, tapi itulah lebih kurang. Tapi kalau saya nak ceritakan apa beza di antara Mesir dengan Hadramaut. Mesir adalah firman Allah Subhanahu taala yang berkaitan dengan ayatnya, wadkhulul misra insyaallahu aminin. Apabila anda masuk ke bumi Mesir, insya-Allah kamu akan mendapat keamanan. Itu dalam ayat Al-Quran. Maka siapa yang pergi ke Mesir, insya-Allah dengan makna ayat yang Allah SWT berikan itu aman. Hari ini Mesir aman, ulama-ulamanya, ilmu, majlis-majlis ilmunya. Dr. Syekh Ali Jumaah digelar mujaddid, maksudnya orang yang memperbaharui ilmu Universiti Al-Azhar. Kalau saya cerita Universiti Al-Azhar, itu pengalaman saya belajar lah. Itu pun hebat juga. Kalau mungkinlah satu masa nanti kalau saya masuk tentang adab menuntut ilmu, saya akan sentuh belajar di Universiti Al-Azhar. Belajar dengan Al-Azhar. Tapi di Hadramaut, mereka sana ilmu dan amal serta adab yang mereka besarkan. Mereka adab mereka sangat tinggi. Sehingga kan kalau apabila pengajian ilmu, anak murid datang lewat, akan dibangunkan pelajar itu selagi berapa minit dia lewat datang, sampai habis waktu tu baru dia boleh duduk. Itu adab. Agaknya kalau kita buat macam itu alamat berapa ramai orang berdiri. Tapi ini tempat penuntut ilmu. Dan di sana banyak menghidupkan majlis-majlis zikir. Di antaranya Ratibul Haddad, di antaranya Ratibul Atas, yang saya pernah hidupkan di sini. Dulu kita baca Ratibul Haddad, itu juga dihidupkan di Hadramaut. Hadramaut adalah satu tempat yang banyaknya keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Sebenarnya setelah wafatnya Nabi Muhammad SAW, ini sejarah. Sejarah tidak boleh ubah. Setelah wafatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka keturunan Nabi SAW diperangi. Keturunan Nabi SAW lari ke bumi Madinah Al-Munawwarah. Tak boleh lari ke bumi Baghdad, Iraq, Baghdad. Dan kemudian akhirnya mereka lari ke bumi Hadramaut. Di sanalah keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam berketurunan Sayyidina Husain duduk di sana. Dan ketika mana? Ini yang satu luar biasa. Ketika salah seorang daripada keturunan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang namanya Sayyidina Muhajir, Sayyidina Muhajir Ahmad bin Isa Ba'alawi, ketika mana dia sampai ke bumi Mesir, bumi Hadramaut, ketika itu mereka dalam keadaan gaduh, dalam keadaan berperang, puak-puak. Tengok, sama macam Nabi Muhammad SAW nak sampai ke Madinah Al-Munawwarah, iaitu pergaduhan di antara Aus dengan Khazraj. Jadi ketika mana dia sampai, dialah yang telah menenangkan kaum yang bergaduh tadi. Bahkan anak kepada Sayyidina Muhajir ini, iaitu namanya Faqih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, beliaulah yang sampai ke bumi Tarim, tempat yang saya belajar, iaitu Tarim. Seyun itu airport. Airport orang kata apa? Airport domestik. Kecil lah. Daripada Sana'a. Sana'a ibu negara Yaman. Tapi hari ini orang Malaysia dah tak ada dah dekat Sana'a. Di sanalah berperang, bergaduh di antara Saudi dengan orang yang ada di Sana'a. Tapi di Hadramaut mereka jalan seperti biasa, ilmu mereka hidup seperti biasa, amal mereka hidup seperti biasa. Ketika mana dia datang, ini cerita Imam Faqih Muqaddam apabila sampai ke sana, orang Arab ni dia pakai jambia tau. Tahu jambia? Orang Melayu kata kerambit. Kerambit kita kecil.
Tapi orang Arab, kerambit dia besar. Nama dia Jambia. Tapi di sana mereka berperang bergolok lah, maknanya pakai pedang apa semua. Faqih Muqaddam ni apabila datang ke tempat tu dia patahkan. Dia patahkan pedang tadi, dia kata siapa yang masuk ke sini aman. Sebab itu di Hadramaut, kalau kita lihat di negara Arab, di Yaman, pergilah ke Hudaidah ke ni sebelah utara. Sana'a ke Hudaidah, Baida, ini semua utara. Hadramaut selatan. Hadramaut selatan. Kalau kita tengok beza di antara Hadramaut dengan yang negara-negara Yaman yang lain ni, bukan negeri-negeri Yaman yang lain ni, semuanya orang pakai jambia. Tapi kalau pergi Hadramaut, orang pakai baju Melayu. Baju Melayu, baju apa kata dipanggil baju takwa. Baju macam bukan baju Melayu yang ni sangat, dia baju rehan tu. Macam baju rehan tu, baju tu, dan pakai kain sarung. Kain pelikat. Inilah di Hadramaut. Kerana Hadramaut dengan Melayu adalah saling bertukar. Sebab itu kalau kita pergi ke negara Yaman, dahulunya mereka makan roti, hari ini mereka makan nasi. Sebab mereka dah terkesan dengan orang yang di Melayu ini, maka mereka pulang, maka lahirlah namanya nasi mendi. Lahirlah nasi mendi. Lahirlah di sana makanan-makanan orang Melayu ada di sana. Sebab itulah Melayu dengan Hadramaut tak boleh dipisahkan, sebab kita ambil ilmu agama daripada ulama Hadramaut. Sebab tu pakaian, serban, memang di sana serban, kita pun serban juga. Bukan serban yang saya ni, saya dah pakai serban ulama sana. Tapi kita pun, tuan-tuan guru kita pakai serban. Sebab jalannya semua sama. Jalannya Ahlussunnah wal Jamaah sama. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Itu kalau saya cerita lagi tentang Hadramaut, dia adalah bekas daripada doanya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ketika mana Rasulullah SAW wafat, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq cari orang-orang yang murtad, lari ke bumi Yaman. Kemudian bila mereka sampai, itu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq sampai ke bumi Yaman, bertemu dengan raja di sana. Kemudian bertanya, ada tak orang-orang kami daripada Hijaz, daripada Mekah, lari ke sini? Maka dia kata, ada, boleh tak pulangkan? Kata, kenapa pulangkan? Sebab mereka dahulu bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka Islam, kemudian mereka murtad. Akhirnya raja tadi pulangkan orang-orang yang murtad tadi dengan cara mudah. Sebab itulah akhirnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mendoakan bumi Yaman. Sebagaimana Rasulullah SAW mendoakan dua bumi ini. Nabi Muhammad doakan, Allahumma barik lana fi Yamanina wa Syamina. Ya Allah, berikan keberkatan bumi Yaman dan bumi Syam. Tapi Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq doakan 3 special untuk Yaman. Apa doanya? Ya Allah, keluarkanlah di tempat ini para wali Allah Subhanahu wa taala seperti mana cendawan tumbuh selepas hujan. Ya Allah, lahirkanlah para alim ulama di tempat ini seperti mana hujan yang turun, titisan hujan yang turun. Dan ya Allah, 3 doa Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ya Allah, jangan kau putuskan bekalan air di tempat ini sampai hari kiamat. Kalau kita pergi di bumi Yaman, kalau kita lihat berkat doa 3 doa ini, yang 2 doa ini kebanyakannya seluruh Yaman. Tapi air yang tak putus sampai hari kiamat di Hadramaut. Jadi wallahu taala alam. Ada pendapat mengatakan doa yang Sayyidina Abu Bakar sebut itu ialah untuk orang Hadramaut. Tapi masing-masing semua claim lah. Klaim. Kalau orang Hudaidah kata dia, kalau Mukalla kata dia, kalau Sana'a kata dia, kalau Hadramaut kata dia. Walhasil, doa yang dibaca oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq adalah untuk orang Yaman. Dan Nabi SAW pernah bersabda, Iza ja'alaikumul fitan fa'alaikum bil Yaman. Apabila telah datangnya fitnah berleluasa di muka bumi ini, pergilah kamu ke Yaman. Sesungguhnya Yaman adalah tempat yang aman. Ini yang yang dijanjikan
oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu kalau kita tengok hari ni semua kacau bilau, tapi Hadramaut tetap berjalan macam biasa. Pengajian macam biasa, ulama-ulamanya menyampaikan ilmu macam biasa, orang awamnya belajar ilmu macam biasa. Wallahu taala a'lam bisawab. Mudah-mudahan Allah berikan taufik di dalam kita memahami agama ini. Mudah-mudahan kalau andai kata sesiapa yang dengar mengatakan, alah ustaz cakap je lah, jom, boleh, siapa ada berniat untuk panjang-panjang, jom kita pergi ke bumi Hadramaut Yaman, bumi Mesir satu hari nanti kalau diizinkan Allah Subhanahu wa taala. Saya minta ampun dan maaf atas segala kekurangan dan kelemahan diri saya lemah ini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairi jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.